نستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وقائل الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat rahimakumullah Tama sekali Alhamdulillah puji dan syukur kita panjatkan Setinggi-tingginya kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ini Allah subhanahu wa ta'ala masih memberikan ruang masa serta kelapangan waktu kepada saya dan tuan-tuan sekalian Dipilih kita untuk berada di dalam majlis ilmu pada malam ini mudah-mudahan Doa saya, doa tuan-tuan, doa kita bersama agar Allah subhanahu wa ta'ala mengalirkan Keberkatan dan kerahmatan serta diberikan keampunan Untuk kita bersama di dalam rangka kita ni menuju balik bertemu dengan Allah Mudah-mudahan dengan asbab pertemuan kita pada malam ini Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk menghuni di dalam syurganya kelak pada yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Kita nak sambung pengajian kitab kita tuan-tuan, kitab Tanbihul Ghafilin, kita masih berada di bawah tajuk beratnya ataupun di bawah tajuk, beratnya maut dan kengeriannya. Kalau kitab saya kita sampai pada muka surat 24 kalau kitab tuan-tuan kau surah apa Tuan Murzi? 30. Ha 30. Qala musannif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi 'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin. Abu Lais berkata Sungguh untung orang yang diberi Allah pengertian dan disedarkan dari kelalaian dan dipimpin sehingga berfikir bagaimana bila mati. Ni Abu Lahs kata orang yang beruntung ni siapa dia? Orang yang beruntung ni orang yang Allah Taala menyedarkan. Allah Taala berikan mereka ni kesedaran daripada kelalaian hidup di dunia ni. Lalai ni macam-macam. Ada orang di dunia ni maklum dia lalai kerana apa dia? Kerana kemewahan. Ada orang lalai di dunia Pak Long kerana apa dia? Kerana kemasyuran. Ada orang lalai di dunia ni tuan-tuan kerana apa dia? Kerana macam-macam kemewahan dengan kelalainya dengan kemasyuran, lalainya dengan apa dia? pangkat dan jawatan. Ini benda yang akan menyebabkan kita lalai waktu kita hidup di dunia ni. Bila nak sedar, bila mana Allah Ta'ala bagi mati. Ada orang sedar waktu mati, baru sedar. Sebab tu kata Abu Lail. Beruntung orang yang Allah Ta'ala bagi kesedaran awal kepada dia. Beruntung orang yang dapat kesedaran awal. Tak dan mati sedar. Sebab tu Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala... ...dalam satu perbandingan dia buat... Dia buat misalan hidup di dunia ni seumpama kita ni naik kapal. Kata Imam Al Ghazali. Kita hidup di dunia ni dia kata serupa kita naik kapal. Tengah berlayar di dalam lautan. Tiba-tiba kapal tu dia berhenti kepada satu pulau. Yang pulau tu menjadi destinasi terakhir mereka berhenti. Belayak, belayak, belayak sampai dekat satu pulau. Imam Razali kata, berhenti, kapal ni berhenti? Nakhoda kapal tu kata pada dia? Nakhoda kapal ni kata kepada semua penumpang dia, para penumpang sekalian, kita berhenti di pulau ini dan kamu kena ingat, ini adalah destinasi terakhir kita. Lepas ni tak berhenti dah. Nilah ni, berhenti ni berhentilah hampa nak cari bekal sebanyak mana hampa nak cari, cari bekalan untuk digunakan semasa di dalam pelayaran sebab apa dia, lepas ni tak berhenti dah kira sampai, sampai ke destinasi lah dah, yang ni ni perhentian kita yang terakhir R&R lah ni naik-naik takda nak kencing-kencing, nak berak-berak nak beli apa, beli ada juga orang jenis waktu orang suruh turun dia tak mau turun. Dah orang nak jalan baru dia nak turun. Ha jenis ni ada. Kalau kaki rombongan mesti jumpa. Waktu kita suruh turun dia tak turun. Mai kita pun nak jalan dia kata kat driver nak turun kencing. Ani kita duk hangat ni. Kalau jenis duk pi Mekah mesti jumpa orang nak ni mesti jumpa Tiap-tiap kali trip mesti jumpa Nak roda kapal tu kata apa dia? Nak berhenti, turun nak beli apa beli lepas ni dah jalan sampai ke destinasi baru berhenti pula waktu tu kata Imam Ghazali yang turun pergi ke pulau tu maklum maklum dia ada tiga jenis hak jenis pertama ni dia turun dia pulun beli ni daripada mula sampai orang panggil semboyan bunyi pan baru dia naik hak ni bekal dia cukup baik eh. Dia turun dia tengok yang ni kena beli, yang ni kena beli, yang ni kena beli, bekal dia cukup nak belayar tu. Hak jenis nak buat dua dia kali. Dia kali segera, baru dia tersedar. Dia turun-turun dia tengok yang ni pun cantik amoi, yang ni pun elok, yang ni pun kemas, yang ni pun ada dekat lagu tu. Eh dia kata yang ni cantik, yang ni cantik. Eh dia kata ni eh, tak lama mana nak berjalan. Baru dia beli ada juga bekat walaupun tak banyak Hak nombor tiga tu Imam Ghazali kata yang ni lah golongan rugi kalau kita kata golongan celaka dia nak ke mana dia ralik daripada mula turun sampai ke habis jenis tak pernah tengok orang luar kalau tuan-tuan yang -tuan duduk kat batu fringi ni tak ada apa tengok maksarih tak ada rasa apa tak jenis aku duduk pakai atas tutup sikit bawah tutup sikit duduk kat tepi laut tu kata bila lama tak nampak pun tuan-tuan ni dia kata kat depa tak boleh masuk ni saya pilang langkawi hari tu tak nampak mak zalih dengan tuan arab rasa hilang seria langkawi tuan tentuan ni kira duduk ni kawasan pelancongan nak masjid ni kira masjid pelancongan nak batu masjid tuan-tuan duk kena bersih dia jangan duk belemuh malu kau orang tu kemas saja tengok saya bukan nak puji masjid tuan-tuan tapi nak habar masuk belakang iak pun gamak lah kadang-kadang nak makan lemak semungkuh dalam belakang iak tak nak habis tengok kasut pun kemas ada masjid maklum oi kasut tu dia lincin tu bagi kepala tu imam tapak tu kita pakai pakai salum lah kanan terus dia hendak nak nyamban teh duk jalan dia sering untuk masuk nak hak ni kita berjalan pun dia tak pun nak pelari sangat tapak kaki tu kena jaga tuan-tuan image Malaysia ni duk kat tuan-tuan nak -tuan, mau belum eh dia kata orang Malaysia ni belum eh kita duduk tani tak apa perak ada orang kampung dia perak dia tengok mak saleh pakai zik zi, dia perak dia tengok tu arab dia perak perak ni sampai bot panggil kapal panggil pon baru dia sedap hak ni tak ada bekalan Imam Ghazali kata apa dia itulah perumpamaan kita yang hidup di dunia ni kita duduk golongan pertama ke golongan kedua ke golongan ketiga kita ni kita duduk golongan mana Pak Long? Golongan yang pertama Yang turun-turun kapal tu Dia cari bekal ni banyak-banyak Dia buat balik naik Ataupun jadi golongan yang kedua Ralik sekerat baru dia sedang Ataupun yang ketiga Ralik sampai ke sudah Kita ni duduk tang mana? Ada orang dia daripada muda dia bagui dia beranak pun beranak terbit main keluarga yang hebat keluarga yang ada asas-asas agama dia ni beramai dari bidang muda Alhamdulillah tapi banyak kita yang duduk nombor dua pun Alhamdulillah main sakit, main ada berumur baru sedang Alhamdulillah tak lupa kena had nombor tiga ni sampai kesudah dia lupa yang ni kita tak mau. sebab tu Imam Abu Lais kata syukur beruntung orang yang Allah Ta'ala bagi kesedaran daripada kelalaian sedak ni macam-macam ada orang sedak kerana menyakit kerana dia sakit dia sedak la masjid pun mai dah sedekah pun tak kedekut mengaji pun mau dengar orang tanya hang pasal apa siapa? dia kata raitu Allah dia kata masa kena serangan jantung mujuk dia tak piak piak tidak kacau aku dah kelang kabut betul-betul dia kata kalutlah aku tak tahulah kalau piak celah tu alhamdulillah Allah taala bagi hidup lagi Hari ni tuan-tuan tengok tak dalam Facebook ada viral satu video. Hak satu brother ni duduk buh angin tayar motor. Trailer kona-kona mujuk tak dengar dia tuan-tuan. brother tu saya perasan bertobat tu ya. Betul-betul orang kata mati dah. Maklum tak tengok. Maklum betul lah. Maklum jenis kaki Quran. Facebook tak tengok. Saya ni tuan-tuan. Biasa kena tu. Lori main langak kita ni. Keluar-keluar simpan. Tekan-tekan berik-berik kosong lori bagi lori tanah besar ni bagi betul eh bujuk tuan-tuan hidup tuan-tuan tak bisa kena lagi try minta pergi kena sekali tengok nak tahu macam mana yang kata ni mati hidup balik tu saya tengok berada tu saya tahu dia macam mana ada orang dia sedap macam tu tak apalah Allah Ta'ala bagi Mai kok jalan mana dalam keadaan apa pun Allah Taala nak bagi tak apa. Yang penting beruntung orang yang Allah Taala bagi kesedaran daripada kelalaian. Dan dipimpin sehingga berfikir bagaimana bila mati. Dan Allah Taala bagi kesedaran tu sampai dia boleh fikir, aku ni kena tak berubah. Aku nanti mati ni nak jadi lagu mana? Semoga Allah menjadikan penghabisan umur kami dan kita dalam kebaikan serta mendapat khabar berita gembira sebab orang mukmin pasti mendapat berita khabar gembira amin ya rabbal amin ya rabbal mudah-mudahan duduk dalam golongan tu maklum golongan yang macam mana yang bila dia mati Allah Taala bagi khabar berita gembira di dalam ayat al-Quran surah fussilat ayat 30 sampai 31 Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitanir rajim ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم walakum fiha ma tad'un sadaqallahu Azim. sesungguhnya orang-orang yang menegas keyakinannya dengan berkata Tuhan kami ialah Allah qalu rabbuna Allah thumma istaqamu kemudian mereka tetap teguh di atas jalan yang betul sebab apa Allah Ta'ala minta kita ni pegang ni tuan-tuan Terus -tuan. istiqamah Sebab ujian dalam kita nak duduk Di atas landasan yang betul ni Macam-macam ujian tu ada Kita dengan agama ni Pak Long Kalau tak pegang betul Kalau kita tak genggam betul Kalau kita tak pulak bagi elok ni Habis kita pegangan ni Dia boleh main macam-macam jenis goyang tu ada Tu yang kata bila duduk di jalan yang betul ni lagu mana? Thumma staqamu. Kena konsisten. Kena istiqamah. Jadi kok mana pun. Aku tak belanja dah. Tuan-tuan ingat senang nak lah buat kerja agama akhir zaman ni tuan-tuan. Tuan-tuan ingat senang. Lah. Tak payah duk sembang banyak lah. Nak jaga masjid ni pun macam-macam lah. Nak jaga masjid jangan kata nak jaga agama benda yang besar. Allah Ta'ala bagi amanah Jaga masjid dia sudah macam-macam Buat kuliah tak kena Tak buat tak kena Dia kata dekat orang masjid Apa hampa ni Betul tak ada kuliah ni apa Yang hampa tak buat ni pasal apa Di masjid kata nak buat pun segan Ramai orang pada Tok Guru Ramai Tok Guru pada orang ada masjid tuan-tuan ramai tok guru pada hak main mengaji ni kok mana jadi ustaz ramai tok guru pada mengaji bilang-bilang sebulan tok guru ada 38 orang bilang anak murid ada main mengaji ada 28 ramai tok guru 10 orang ada anak murid betul ya tak masjid tuan-tuan kira okey tu ada masjid tu Allah tuan-tuan saya hari tu pergi nak pergi ceramah satu tempat <coughs> singgah masjid tu mayang maghrib Jamak siap-siap nak pergi tempat. Bilang-bilang ustaz duk main mengajar tu. Hak duduk dalam jadual tu saya bilang ada dekat 40 orang. Campur kuliah doa, kuliah subuh, kuliah maghrib. Saya masuk masuk pi semayam, tengok hak main mengaji tu 8 orang lelaki, perempuan tak tahu ada berapa orang. Tu yang kata ramai tu guru bedah nak murid. Kita nak buat segan kat Tok Guru Mau tak buat orang ingat apa ni Tak buat apa ni Bila kita buat Hak ingat tu tak main Kalau walang alang sabar perasaan tuan-tuan Perasaan kawan ni Boleh buat asam pedas kepala dia Tu yang kata sabar Istiqamah Konsisten Tuan-tuan cuba bayang Kalau Rasulullah dan para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in Tidak istiqamah dalam perjuangan Islam tak sampai pada kita hari ni Tapi masalah istiqamah ni Benda yang payah tuan-tuan Dia kata ustaz macam mana yang kata istiqamah ni payah Kita daripada tak buat Nak buat senang Dah buat nak jaga tu cukup payah Macam tuan-tuan buat rumah anak. Daripada tak ada rumah Pergi cari duit boleh buat rumah tapi nak jaga rumah tu bagi elok macam baru sentiasa yang tu payah Kita tak pernah semayang Nak semayang Yang tu payah tapi tak sukar Yang sukar nak jaga semayang Lima waktu Allah Ta'ala bagi ni Daripada tak buat nak buat senang Tapi nak jaga lima waktu tu Itu bukan benda mudah Betul ya tuan-tuan Bukan benda yang mudah Tak pernah semayang subuh kunci jam buang empat biji Mungkin Tak pernah duduk semayang subuh kunci je empat biji mungkin dia hingat mungkin lima setengah tu tak tahu nak abang empat biji tu handphone empat biji yang ni gendang keling yang ni gendang tamil yang ni gendang arab yang ni gendang melayu dia bunyi serentak mungkin lima setengah tu tak ada nak buat bincang tak ada nak buat bincang dia tukar kata tukar kata tukar kata mungkin, kata kata mungkin mungkin dia pergi tutup empat-pat lena balik celaka semua tuan-tuan dia ingatkan nak mungkin terus Payah orang maklum nak makit tapi tak sukar. Payah tapi tak sukar. Yang sukarnya yang mana? Yang nak jaga semayang tu. Tu yang Allah Taala kata kena istiqamah. Jangan kamu bimbang dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap kamu dan janganlah kamu berduka cita dan terimalah berita gembira bahawa kamu akan beroleh syurga yang telah dijanjikan kepada kamu kamilah penolong-penolong kamu dalam kehidupan di dunia dan pada hari akhirat kelak kamu akan beroleh pada hari akhirat apa yang diingini oleh nafsu kamu serta kamu akan beroleh pada hari itu apa yang kamu cita-citakan untuk mendapatkannya Waktu tu dapatlah tuan-tuan nak apa pun di sana. Kalau Allah Taala bagi kita ni wa abshiru bil jannah, berita gembira dengan kita boleh masuk syurga, duduk dalam syurga tu nak apa Allah Taala bagi. Dalam syurga tu nak apa Allah Taala bagi? Ada orang tanya dia kata ustaz syurga ni lagu mana ustaz? Nabi kata mata tak pernah tengok nikmat tu. Di dunia ni waktu hang hidup sampai hang mati mula hidup sampai mati nikmat yang ada dalam syurga hang tak pernah tak bena tengok Di dunia ni, daripada hang mula hidup sampai mati nikmat yang Allah Taala nak sediakan di syurga waktu di dunia ni telinga hang tak pernah dengar hati hang tak pernah terlintas okey hang tak pernah terfikir tu nikmat dalam syurga Apa dia ustaz mana nak tahu ada orang kata duduk dalam syurga ni kita nak makan apa-apa niak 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 tung terus ada depan mata ada orang kata lagu tu kan tak betul eh. sebab apa hak tu hang boleh fikir lagi hak tu hang boleh fikir lagi betul tak awak tuan, -tuan nampak letih macam lepas kena covid namun pun lagu tak ceria apa-apa kan? tuan-tuan tuan dengan risau sebelum ke 10 saya berhenti dengan dah 9.45 kita berhenti paling lewat 9.50 kita berhenti sejam lebih lebih sikit sudah ngaji pun lama-lama bidah ah. tak ada lama setengah jam kita berhenti maklum maklum duk risau ustaz nak berhenti berapa saya pun tahu letih maklum eh tuan-tuan hak dengar pun letih tambah saya hak cakap ada orang dia risau awak yang hantar pergi mengaji takut ustaz mengajak lama tak rak nak lama ustaz mengajak boleh tahu letih saya seronok kena lepas bagi buat lepas maghrib Sebab ikut SOP SOP maghrib dia sampai Asya Kalau SOP Asya dia boleh sampai ke subuh Itu yang letih Apa dia nikmat dalam dunia ni maklum Dalam dalam syurga ni maklum Ada orang tanya ustaz bidadari dalam syurga Lagu mana ustaz bidadari dalam syurga Lawa dah ustaz Ya lawa dia tanya pula ada dak lawa tu tara pelakon Hindustan tu Katrina Kaif? Tak ada. Sebab apa dia? Hak tu hang bisa tengok di dunia. Mata hang bisa tengok. Sana lagi lawa. Betul tak Manu? Mana nak tahu ni amat dalam syurga? Dah mudahan Allah Ta'ala pilih kita tergolong dalam golongan ahli-ahli syurga. Amin. Ya Rabbal Khabar berita gembira itu lima macam kata Tok Syekh kita. Yang kata wa abshiru tu. Berita gembira tu ada berapa? Ada lima jenis. Yang pertama, jenis dia ada guna Untuk kalangan awam dari mukmin diberitahu Jangan takut kamu tidak akan kekal dalam neraka Bahkan kamu tetap akan mendapat syafaat para nabi-nabi dan orang-orang salihin dan jangan sedih ataupun berduka atas kekurangan pahala dan kamu pasti masuk syurga. Hak ni bagi orang mukmin awam. Kok mana pun orang yang beriman yang mati dalam keadaan menyebut kalimah la ilaha illallah. Nabi kata dah man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang di akhir kalamnya menyebut kalimah la ilaha illallah pasti dia akan masuk syurga. Kalau dia ni ada maksiat, dia ni ada dosa, dia ni ada buat silap. Bakar dulu, kejam dulu, selesai dulu. Akhirnya masuk dalam syurga. Tapi tuan-tuan, nak lepas azab tu bukannya senang. Nak lepas azab tu bukannya mudah. Tuan-tuan dia kata tak apa ustaz kita kok mana pun dia ingat lah kali dia masuk syurga juga ustaz eh. Betul eh. Awak ingat neraka tu lagu padang kota kah? Boleh dok pergi berjalan kenapa semua balik mat? No. Pagi tadi di sungai petani kita baca kitab. Kita baca kitab kita cerita tentang neraka. Ulama kata sebesar zarah api daripada neraka jahanam kalau jatuh mai ke dunia lebok habis dunia ni muka bumi ni lebok habis sebesar zarah api daripada neraka jahanam mau terjun mai atas muka bumi ni lebok habis tuan-tuan bayang lebok bumi ni sebesar zarah besi-besi yang ada atas dunia lebok Bukit bukau yang ada di dunia lebok, bangunan yang ada di dunia lebok, pokok-pokok yang ada atas dunia lebur binatang-binatang yang duduk dalam dunia lebur mereka besar mana kalau api itu jatuh sebesar zarah boleh tahan neraka jahannam bukan neraka itu jahannam kita jahannam ke lepas macam tu lepaskan kita nak ambil risiko ni lepaskan nak ambil risiko ni sebab saya memang pandai duk putih duk isap rokok dia dia kata tak ada masalah masuk bilik lepas tu eh. Masuk bilik masuk... eh. sakit gigi dua batang pun tak keluar yang mata. Baru sakit dua batang gigi kawan saya di kampung, sakit gigi dia dah nepang. Hari tu kok mana ayam tu dia lompat naik tang bumbung di belah dapur tu duk cakap tak zin kawan sakit gigi buka buka mari buh pelukulah napang tembak mati syahid ayam tu tuan kes okay, sakit gigi lah saya kata hang tu zalim tu dia kata tak tahan sakit gigi tak tahan tu baru sakit gigi maklum tu baru sakit gigi tu tuan, tuan bayang maklum mau sakit bisui pun tak tengok larat kena nak tanggung dia dalam neraka jangan buat pasal sebab tu kita lepas semayang Nabi ajak kepada kita <coughs> minta tiga kali doa Allahumma ajirni minan nar kalau ramai-ramai tu imam Allahumma ajirna minan nar minta tu-tu sebab neraka ni kalau kita dok minta tiga kali sehari daripada Allah jauhkan kita daripada dia dia nanti berdoa kepada Allah Ya Allah jauhlah dia daripada aku neraka ni kata Nabi kalau kita setiap hari tiga kali duk minta Allahumma ajirni minan nar Allahumma ajirna minan nar Ya Allah jauhkanlah kami daripada azab neraka Daripada api neraka Kami tak mau masuk neraka Tiga kali kita minta sehari Neraka nanti bermunajat kepada Allah Dia minta pada Ya Allah jauhkanlah orang tu daripada aku Sebab dia tak mau masuk ke aku Dan aku pun tak mau terima dia Syurga pula bila dengar kita duk minta Kan kita duk minta lepas semayang Allahumma ajarna min al-nar, Allahumma ajarna min al-nar, Allahumma ajarna min al-nar, Allahumma, Allahumma anta salam, waminka salam, wailaike yaulu salam, fahiina rabbana bi salam, wa, ya salam, bisalam, wa adkhilna al-jannah da. Rasulullah lepas majlum subuh mintak sekali, lepas lohok mintak sekali, lepas sak mintak sekali, lepas magrib mintak sekali, lepas isya mintak sekali syurga nanti kata pada dia Ya Allah masukkan dia ni mai dalam aku sebab tu masa minta tu kena minta betul-betul tu imam duk baca tu tuan-tuan kena amin betul-betul kat belakang jangan duk bawa main saya cadang kat tu imam kita lepas ni kalau boleh doa tu tulis bila bahasa Arab terjemah bila bahasa Melayu cetak bagi hak kaki duk main masjid ni balik bagi faham sat tu imam nak minta apa kita doa amin amin tu kena buat dah harap depa buat depa tak buat tu imam kita kena tolong buat kat depa ni duk amin benda tak faham tak ada apa tadi tu imam kita minta tu tak faham dia minta apa dah Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din jari ni hilang duk dari hidung mujur SOP tak boleh salam tidak duk ambil berkat tak wijik tu kita Jari ni hilang duk korek. Tu imam minta bukan main tu. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Benda besar minta selamat untuk beragama ni. Wa afiyatan fil jasad. Ya Allah tolong bagilah kesempurnaan kesihatan kepada tubuh badan kami. Nyakit macam-macam duk -macam, ada ni, Cimaneh darah tinggi, macam-macam duk -macam, ada. Tu imam duk minta tu sepatutnya amin. Lengkap elok dah tu imam baca azan Aisyah azan. Wa afiyatan fil jasad minta tubuh badan sihat. Wa barakatan fil rizq minta berkat rezeki yang Allah Taala anugerah. Aminlah. Berkat tu bagi tambah yang elok, kat murah rezeki, semua berkatlah tu. Wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al maut kita minta Allahumma ma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm minta tambah ilmu wa barakatan fil rizq minta berkat rezeki wa taubatan qabla al maut sebelum kami mati ni ya Allah tolong bagi kesempatan untuk kami bertaubat tu imam minta tak mau mati dalam keadaan tak bersedia. Tak mau mati dalam keadaan tidak buat preparation. Nak bersedia. Nak bertaubat. Minta. Wa rahmatan indal maut. Waktu tengah mati, turun waktu rahmat. Kasih sayang. Waktu duduk nazak, waktu duduk sakaratul maut. Tolong. Waktu turun mai rahmat. Wa maghfiratan ba'dal maut. Lepas kami mati, ya Allah. Dosa yang kami buat. Tolong ampun. Dan tu, imam minta apa lagi? Allahumma hawin alaina fi sakaratul maut. Ya Allah, tolong permudah dan ringankan azab sakaratul maut kami. Doa tu imam baca atas saat ni bukan main-main tuan-tuan -main, oi. -tuan. -tuan Tapi kita tak faham duk ke belakang. Tak tahu apa. Jam maklum duk pi umrah tu maklum eh. Masa ada tawaf pak long duk minta doa tambah bini. Maklum tak tahu apa. Doa amin kat belakang. Makbul lah empat orang dah tu Long duk marah kat dia marah apa maklum yang duk amin contoh yang ada buat jegi mata lagu tu contoh cuba bagi faham doa ni minta lepas tu minta pula ujung kali Rabbana Atina tu waqina aza banat minta lagi jauh pada api neraka tu khabar berita yang pertama yang gembira yang kedua kata Tok Syekh kita <tuh> untuk orang yang ikhlas kamu jangan khuatir kerana amalmu telah diterima. Orang yang ikhlas ni, sebab tu dalam syari' Imam Nawawi kata ada lima benda kena fikir. Dalam syari' ni ada lima benda kena fikir. Celik-celik mata yang pertama kena fikir apa dia? Kena fikir ni untuk apa Allah Ta'ala bagi kita hidup lagi hari ni? Yang tu kena fikir yang pertama Imam Nawawi kata. Esok mula fikir. Tulis malam ni, esok mula fikir. Tidur malam ni, maklum celik-celik mata bagi esok. Yang pertama kali Imam Nawawi kata, kena fikir apa dia? Untuk apa Allah Ta'ala masih bagi kita menumpang hidup di atas muka bumi ni? Pernah fikir tak kita ni? Tak pernah fikir. Yang tu yang pertama kena fikir. Celik-celik mata, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'nama amatana wa ilayhin. Awak yang aku dapat hidup lagi hari ni apa yang Allah Ta'ala nak aku buat hari ni Yang tu yang pertama. Yang kedua kena fikir yang kedua ni apa dia? Kena fikir yang kedua wal tanzur nafsum ma qaddamat Nanti kita nak balik sana ni, kok mana keadaan kita di hari akhirat kelak ni? Kena fikir. Di sana nanti kita nak hidup ni tak mana? Sama ada dalam syurga ataupun dalam neraka. Sama ada amal kita ni berat yang baik ataupun amal kita berat yang jahat. Lama mana nak berdiri di padang mahsyar? Kena fikir yang kedua. Yang ketiga. Kena fikir yang ketiga ni apa dia? Dalam hidup aku sehari ni, hari ni sehari sebelum nak tidur lagi maklum. Kena fikir hari ni hari Rabu 20 20 apa ni Dua 24. 24 hari bulan ni di antara ibadat dengan maksiat dalam hidup ni yang mana banyak? Ha ah, Mak Long duk angguk-angguk tu, tu ingat ke tu? Ingat Mak Long? Ingat. Allah orang batu feringgi ni semua jenis kuat mengapai Saya ulang balik yang pertama kena fikir apa dia? Celik-celik biji mata lepas alhamdulillah tu. Allah Taala bagi aku hidup lagi ni untuk apa? Yang kedua kena fikir ni akhirat nanti nak jadi kuat mana? Yang ketiga kena fikir ni dalam hidup sehari ni Di antara dosa dan pahala yang mana banyak Eh sorry yang ketiga nak buat balik yang mana Lepas tu kena fikir pula yang keempat Kita hidup ni Seharian Yang mana banyak di antara dosa dan pahala Yang keempat kena fikir apa dia Amal ibadat yang aku buat Allah tak nak terima ataupun tidak Yang keempat kena fikir Tadi kita semayang Asya tadi ni Allah tak terima ta dah ibadat kita ni Pak Long Allah tak terima ta dah semayang kita tadi Pak Long cuba cik tengok kita punya kualitas solat kita kualiti ibadat kita ni Allah Ta'ala nak terima ta ke? Allah Ta'ala nak tolak sembahyang dia dalam majlis batu fringi kaki dia duduk dalam majlis batu fringi hati rata berjalan setuju ke dak? Setuju ke tak? Sembah yang tubuh badan duduk dalam masjid Batu Feringgi. Hati, hati duduk dekat mana? Geni Plaza. Hati duduk pada kota. Hati duduk di kampung. Jalan kata rata berjalan. Lori tanah lintas kat tepi rumah dia dia pinak atas lori tanah. Allahu akbar mayang zo. Rum lori tanah lalu. Tak dan baca patihah, lompat ni lori tanah dah. Dia tanah merah lah selori berapa. Dia duduk fikir no. Dia memang tak boleh nak temu nampak dah, rumah tak hangin. Duk condo, duk apartment tu semua, rumah tak hangin tau. No. Lepas tu dia fikir apa no. Dia fikir kalau aku beli selori balik tamu dekat belakang rumah pak aku tu, ayak tanik ni. Nemak no, duk ingat tu, bah kerap. Tak dan baca patihah, lompat naik lah rokok-rokok yang tidak rokaat kedua lori sampah pula lalu dia kata sampah aku dia ambil kata hmm. habis pak rokaat pak lori dia naik penutup belum tahiyat lori indah water dia naik pak rokaat pak lori dia naik maklum ha maklum pula Allahu Akbar mayang mayang tu rokaat ketiga iklan radio pening tu mahari dia kata la mas berapa depa jual satu gram ni harga terbaru mampus eh, maklong oi eh. Kalau semayang ni pahala seketul kena gerik dengan datang tu maklum nak tinggal masa mana pahala kita Tu yang keempat Imam Nawawi kata yang hangpa kena fikir setiap hari ni apa dia ibadah yang aku buat amal ibadah yang aku buat Allah Taala nak terima ke kan nak tolak ni yang kelima kena fikir hari-hari ni pada maklum. Dosa yang aku buat, aku bertaubat dan mohon keampunan. Allah Ta'ala terima ataupun tidak. Ibadat yang buat pun kena fikir Allah Ta'ala terima ke tak. Dosa yang kita minta ampun pun kena fikir Allah Ta'ala terima ke tak. Yang ni kena fikir siapa hari. Tapi tak dan fikir. Yang ni ni tak dan fikir. Sebab apa dia? Macam-macam duk fikir. Batu tu orang yang ikhlas kata tok syekh kita jangan duk khawatir sebab dengan keikhlasan yang hang buat amal ibadah tu pasti Allah Taala telah terima dan jangan sedih terhadap kekurangan pahala kerana kamu pasti mendapat pahala berlipat kali ganda sebab apa dia pemurahnya Allah Subhanahu wa taala yang ketiga khabar berita gembira ni untuk siapa dia untuk orang-orang yang bertaubat kamu jangan khawatir terhadap dosa-dosamu Segala dosa yang kamu buat jangan khawatir. Sebab apa dia? Maka semua sudah diampuni dan jangan sedih terhadap pahala. Pasti kamu mendapat atas amalmu sesudah taubat. Orang yang bertaubat daripada dosa Nabi kata pada at minaz zambi kama la zambala. Orang yang bertaubat daripada dosa dia dia ni bersih lagu tidak pernah berdosa sebab tu orang yang buat silap kita jangan duk hina sebab belum tentu dan pasti kita ni lebih baik daripada dia Orang buat salah, siapa tak nak buat salah tuan-tuan? Kita ni, mujah ni bukan baik, Allah ta'ala tutup aib. Kita ni bukan baik tau. Saya bukan baik maklum, maklum bukan baik, paklum bukan baik. Lepas tu, Allah ta'ala tutup aib ni kita ni. Kalau Allah ta'ala pergi ronyih, bukan aib kita mampu eh. Siapa tak pernah buat dosa ha, duduk dalam masjid ni cuba angkat tangan nak tengok muka habis sangat tu. Maklum ada dosa dah ada. Tapi bersiapa maklum nampak baik sebab Allah Ta'ala tutup air maklum. Maklum buat dosa dah maklum buat. Tapi bersiapa nampak baik sebab Allah Ta'ala tutup air maklum. Patutlah Allah Ta'ala tutup air kita. Apa hak kita nak menghina orang? Satu orang ni keluar dari dalam penjara, keluar mai. Keluar dari dalam penjara mai. Kita hina dia macam-macam. Tak betul lah, yang no lah. Allah Taala boleh cuci dosa dia, dia tu lebih pasti bersih daripada hang. Jaga. Jangan sombong. Silat-silat dia tu lebih bersih daripada hang. Jangan sombong. Kita ni baik bukan kerana kita baik, tapi Allah Taala tutup aib kita. Lepas tu Nabi kata atta ibu min zambi kama la zambala. Orang yang bertaubat daripada dosa, bersih dan cuci ni lagu tidak pernah melakukan dosa dan kesilapan. Ah ha. yang keempat, orang yang zahid. Orang yang zahid ni apa dia? Orang yang menahan diri daripada kenikmatan dunia. Orang yang meninggalkan kenikmatan dunia kamu jangan khawatir di mahsyar ataupun hisab dan jangan berduka sebab tidak akan dikurangi pahalamu yang berlipat kali ganda, ganda itu dan terimalah khabar berita gembira bahawa kamu akan masuk syurga tanpa hisap orang yang betul-betul bermujahadah menolak apa-apa habuan ni yang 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 mengawal diri dia daripada terleka dengan kenikmatan dunia yang menjaga kakinya daripada tergelincir berjalan di atas landasan akhirat. Orang ni Allah Taala bagi khabar berita gembira tu. Dan yang kelima untuk ulama yang mengajarkan kebaikan pada manusia. Ulama yang mengajar kebaikan pada manusia ni hadok mai duk mengajar kita, hadok mai duduk bagi penerangan agama pada kita ni yang ikhlas kerana Allah, bukan ada lil-lil lain. Ada yang mai mengajar li lil indak, Mampuih tuan-tuan oi. Hak main mengajak lil in the lock ni mampu. Hang bayak tebal aku mengajak lama. Hang bayak nipis aku mengajak sat. Hang bagi nipis boh dia tak sampai masjid. Telefon tak mana tak on the way dah I'm on the way dah on the way dah haram tak sampai sampai, sampai orang Dengar-dengar pun mengajak tempat lain celaka sungguh ada jenis tu. Ada jenis tu tuan cuma tak mau nama apa. Ada tu imam jenis tu. Ada noh. Tu imam saya terkenal kot. Dia berjanji nak main masjid kita. Hak anak murid ni pun main-main nak mengaji. Hai eh, dia kata ni habis maghrib tak sampai kita telefon ustaz dia nak ada on the way dah ni. Eh. On the way sampai tak sampai. Tu telefon tak angkat dah. Cek cek itu depa kata anu pergi mengajak masjid belah anu celaka tunggu kata dia kena kita hidup hidup. Ada tuan ada. Satu masjid kat Pulau Pinang. Kat Pulau Pinang masjid tu ada ustaz ni berjanji nak pergi baca khutbah puak masjid tu dah ustaz ni nak baca khutbah dia tak prepare dah ada khatib tu tak baca dah telefon ok pukul 12.45 ustaz duk mana ni ada on the way dah masuk apa nama waktu tak sampai lagi mengurusi masjid ni muka cuak dah khutbah tak, tak stand tuan ya. -tuan. orang yang sunat pun dia tak sampai lagi duk tengok tak sampai lagi tak tuk bila duduk kerana inna Allah wa malah lah lah tak kesudah telefon tak angkat telefon tak angkat telefon tak angkat telefon tak angkat. tu imam pegang tak minggu lepas ni beja. Habis habis mayang pun tak sampai lagi. Telefon tak angkat. Lepas hang sya baru telefon dia kata minta maaf dia kata kata ngusi tu. Handphone jatuh tersepak masuk bawah katil dia kata Pembohong. Ni cerita betul ni bukan cubaan ini betul-betul tuan-tuan. Tuan-tuan nak tahu majlis mana lepas kuliah kita sembang kena ikhlas main mengajak ni kena ikhlas tuan-tuan sebab tu tuan-tuan ingat senang kan nak jaga hati ni nak bagi ikhlas tuan-tuan ingat senang kan ikhlas ni benda yang paling bermasalah dalam hidup ni tuan-tuan ikhlas sebab tu tuan-tuan jangan duduk ukur keikhlasan orang dia ni tak dia ni buat kerja di masjid dia tak ikhlas yang nak menentukan orang tu ikhlas ataupun tidak manusia ke Allah hai malu terkejut maklum kena jaqah ha. tengok mata duk steam tu nak lena tu yang nak menentukan orang ni ikhlas orang ni tak ikhlas orang ni ikhlas kita ke Allah Allah habis tu yang kita duk ukur dia ni ikhlas ke tak tu pasal apa yang kita pula duk boleh kata dia ni ikhlas dia ni tak ikhlas tu pasal apa Sedangkan yang nak mengukur Yang nak menentukan bukan kita Tapi Allah Tuan-tuan. Sebab tu jaga Ulama' ni jaga Jangan duk jadi ulama' yang dipermainkan Sebab tu Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis Nabi kata Kasihanilah kamu kepada tiga golongan manusia Nabi kata Nabi habab kasihanilah kamu kepada tiga golongan manusia. Dalam dunia ni Nabi habab ada tiga jenis manusia kita kena kesian. Siapa dia ustaz? Yang pertama Nabi kata azizan zalla. Orang yang dulu hidup dia mulia, penghujung jatuh hina. Orang yang mulia, lepas tu jadi hina. Saya minggu lepas Pi apa nama tu? Ada daripada buat kelang kabut di Melaka itu pi tengok sat. Dan ada daripada buat kelang kabut baru ni di Melaka tu. Kawan-kawan mun duk telefon ustaz tak turun ke tak turun dah turun pi sat. Turun pun tak leh buat apa dah eh, kempen apa, tak leh nak bersyarah, tak leh kerja duk makan eh. Balik daripada Melaka singgah pi Kuala Lumpur servis kereta. Servis kereta ada warranty apa balik servis kat Kuala Lumpur tu kat KL. Panggil satu kawan dia main ambil nak keluar makan, tak larat nak tunggu kat tempat servis tu. Dengan orang ramai dengan Covid apa ni ajak dia pergi beli air, pergi minum air. lah Pergi minum air dekat satu tempat. Sambil on the way balik nak masuk mai ke tempat servis kereta tu, kami lalu kat depan rumah Allah yarham Piramdi, rumah dia meninggal. Hat sini rumah dia hidup, apa beranak. Rumah kelahiran dia dekat apa, Cik? Apa? Kebun Cik. Ha tu lah cih tak cih tu dekat, -dekat tu lah. Hat tu rumah dia lahir, nur rumah dia mati. Dekat setapak ni. Lah. Ada kawan ni kata ni ustaz rumah Allah yang hampir duduk dalam ni. Saya kata kau nak masuk pi. Tentang mu pi lah tengok. Rumah dia <coughs> duduk di bawah museum kat arkib ni. Raita dia ada dalam rumah tu meja makan dia tu, hak betul-betul asli meja makan tu. Ada hak piano dia duk main tu ada, baju dia ada, kasut dia semua duk ada dalam tu. Tuan-tuan masuk uh, terakhir sekali saya masuk dia rasa lain tu tuan-tuan. Dia rasa macam Pierre duk tengok kita. Lepas pasang pula sayup-sayup pula lagu jangan tinggal daku. Lagu tu dia ada feeling dia tertentu lah. Masuk lah masuk tengok baju dia ada. Baju hak hitam dia jalok-jalok tu hak dia. Nek gerek tu ada dalam filem apa nama Allah Ah uh, oh, nasib. Nasib Doremi tu lepas selamat Nora daripada di Jahannam oleh komen tu. Pak Nora Pak Ma'un yang menari pelik tu. Tak tahu dah. Ke ujung tu dia panik tua tiga orang tu. Dore dengan mi tu. Ada baju tu Ibn Ramli pakai. Ada baju tu dalam tu saya duduk tengok. Tengok lah ni kereta dia, ni baju dia, ni apa. Semua tengok semua. Lepas tu baca lah. Dia punya kisah hidup perjalanan hidup Ibn Ramli ni kita baca. Tuan-tuan mentau Ibn Ramli ni. Malang ini malam ni bukan nak cerita pasal Piramdi tu, nak cerita hadis tu. Kita tuan, tuan kata, kok mana Ustaz duk cerita ikhlas-ikhlas keluar Piramdi, nak cerita hadis tu. Tu tuan-tuan ngaduk lena tu, saya mengajar. Lena waktu ikhlas jaga waktu Piramdi, tuan-tuan kata celaru. Duk baca kisah hidup dia, Piramdi ni pun tuan-tuan tahu, kisah hidup dia penghujung-penghujung umat dia ni, dia mula jatuh, mula dihina. Dulu ni satu orang yang hebat. Filem dia apa semua lepas apa nama studio apa ni jalan peh, lepas apa semua tutup mai dia balik mai ke Malaysia. Ada dua tiga syarikat perkenal dia kawan-kawan perkenal dia nak buat loan nak buat filem apa tak boleh. Tentu cuba tengok gambar dia seminggu sebelum dia meninggal. Hak dia bawa Saloma pi buat rakaman apa di Angkasa Puri tu. Dia pun dah gemuk satu macam muka serabut di sak rokok nampak mati. Mati dia dalam keadaan macam tu. Sebab tu Nabi kata kena kesian Azizan Zalla Orang yang dulu mulia Mai penghujung usia Jatuh hina Nabi kata apa dia? Kena kasih Nabi kata apa dia? Kena kesian Yang kedua hamba kena kesian ni kepada siapa dia? Waganiyan qadif taqara Orang yang dulu kaya Lepas tu jatuh jadi miskin Orang yang kaya Jatuh miskin kita ni duit banyak ni tuan-tuan lain dengan duit tak ada macam kita ni tak ada masalah duit tak ada pasal jenis tak apa nak banyak tuan-tuan cuba tengok orang yang hidup duit banyak ni dia nak main bercuti dia nanti tanya ni anak dia kata apa <coughs> jom kita pi tengok uh, jalan kot batu feringgi dia kata kat anak dia hang buka tengok la internet hotel apa paling mahal hotel paling mahal kita nak pergi jalan tengok bajet hotel ada tak? Dia ada hotel apa mahal Saya ada satu orang kawan jenis tu di tuan. Dia bawa saya pergi satu tempat. Tak tahu abang di mana. Di KL lah situ hotel tu. Tak tahu abang nama apa hotel tu. Sampai sampai dekat lobi tu, sampai dekat reception tu. Dia tepi dia tanya bilik paling mahal berapa harga? Bilik paling mahal berapa harga? saya kata dia ni lain. Kita tanya bilik paling murah harga apa? -apa? Dia pipi tanya bilik paling mahal harga apa apa? Budak tu pun tekan tekan tekan. Okey kita ada yang ni saja semalam seribu dua Dia tekan saja, ada lagi yang mahal. tak? Yang lagi selesa tak? Ah oh, tak ada Haji. Dia kata call boss saya nak yang president suite nya. Wui. Kita tekan mik superior dia nak president suite keluar kawan tu oh ya Tan Sri ya ya, ya ok ok ada ada semalam berapa tekan-tekan dia kata semalam 2500 ok dia kata you masuk dengan bos tu nak 3 malam berapa dia boleh bagi orang ada duit kan kita hak 80 ringgit tu pun kalau boleh nak tidur belah cokit road hak 65 ringgit semalam kita ni kalau boleh nak tidur belah cokit road kan, ni 65 ringgit semalam Tu pun gaya nak tidur malam ni, hotel lain hantu muzik yang ni muzik jenis lain duk menyeri tak menyeri benda apa depa buat benda saya, saya kena dah dulu ni. Tidur ada satu hotel dekat Cukit Road. Tidur dengan driver sama-sama lelaki tidur satu bilik. Jabatan Agama Islam wilayah mai buat sabu. Saya tak tahu kata tu hotel pelacur. Kita kali pertama pergi ceramah dulu benda tahu dia main-main ketuk pintu bilik buka-buka kami lelaki sama lelaki Tokoh pegawai tu kata tuan yang ni kaum Nabi Lut. Tu dia tuan-tuan. Kaum Nabi Lut. Berkah dengan saya ke di Nik Jawi tu. Saya kata dak. Masuk depa ada buat soal sesat depa kata ni ada apa apa dak main nak ceramah apa tipu. Jangan gunakan agama untuk lepas. Ayah kita mufti Kedah tu telefon-telefon cakap baru lepas. Hotel 65 ringgit semalam. Tobat talak tiga tak tidur dah hotel aku tu. Ni kawan ada duit. Dua ribu setengah nak tiga malam bila tanya buat hang boleh bagi berapa? Aku nak bilik ni. Kawan ada duit. Kita duk ukur dia ada duit dengan kita ni. Duduk dalam bilik tu, dia buka mau baju-baju dia. <coughs> saya ni pun tak jenis suka perhati. Tengok jam, saya kata, hey, brother, jam ni berapa ni? Dia kata Ustaz kenal kan? Tak, ah, tak kenal, pegang pun berat boleh. Dia kata yang ni, dia kata wife bagi hadiah, dia kata masa birthday. Tiga tahun lepas, berapa ni? Dia kata lebih kurang dalam 80 ke 90 ribu. Itu dia. Saya ingat kalau kita colik, dia haduk kat badan dia ataupun pun tiga patut ribu dah dengan kasut, dengan baju. Dia tu mahir pada mahir. Tengok handphone tengok tu. Kawan ada duit. Dia tanya ustaz nak makan tengah hari di mana? Saya kata ikut lah, ikut lah mana pun tak apa. Bawa kita pergi makan tempat hebat, makan haram tak sedap, lebih baik kita makan kedai cetok ni sedap. Tapi lepa jenis tu. Nak makan coklat, biji coklat harga RM50, mampu eh belum? Kita kopi kopi ko Tiga eh. biji RM1 kita. Dia sebiji RM50. Puak ni tuan-tuan, hak -tuan, hidup lagu tu, tahu tahu dia tak ada duit, dia tak kerti nak hidup. Tuan-tuan duk tuan, tu, tengok ni pada abang Orang ni gaji sembilan lapan puluh ribu Orang ni gaji sembilan seratus lima puluh ribu Orang ni gaji sembilan dua ratus ribu Adakah orang lagu tu ustaz Belambar Pendapatan dia Sari lima puluh ribu tuan-tuan Ni yang saya cerita ni Pendapatan dia sari lima puluh ribu Bukan dia main minat tambah duk main saham tu ya Lima puluh ribu sari Tuan-tuan dengar dalam radio ada apa Doktor apa tu tak handsome tak apa janji kaya tu semua geng, -geng saham dah kawan saya ni sehari 50 ribu pendapatan duk kerja duk kelebek main telefon tu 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 alhamdulillah ni Ustaz boleh hari ni 49 ribu dapat tu tu dia tengah duk makan mie goreng saya kata lagu tu aku pun nak main saham duk ceramah berterbit jubong tak dapat lagu ni kata. tak tahu kena main duduk lagu kita ni maklum pendapatan sehari 80 hari dia tak boleh duduk oh tuan-tuan waghaniyan -tuan. qadif orang kaya jatuh miskin kesian dekat mereka yang ketiga Nabi kata kena kesian dekat siapa wafaqihan yal'abu bihi juhal orang alim yang dipermainkan oleh orang bodoh yang memiliki kekuasaan dia alim tapi diperbodohkan oleh orang bodoh yang ada kuasa Nabi kata kena kesian tiga golongan manusia ni hampa kena kesian kata Nabi sebab tu jangan jadi orang nombor tiga tu lah tuan-tuan ni yang ni ulama' yang mengajarkan kebaikan kepada manusia ni tak jadi pengkamu orang lagu tu kamu jangan takut dari dahsyat hari kiamat dan jangan berduka sebab Allah akan membalaskan amalmu dengan syurga juga orang-orang yang mengikuti jejak langkahmu. Hampa jangan duduk feras, hampa jangan duk takut, hampa jangan duk apa. Allah Taala akan jaminkan hamba. <tuh> Dan sungguh untung orang yang mendapat berita gembira pada ketika matinya. Sebab berita gembira hanya untuk orang mukmin yang baik amal perbuatannya, maka turunlah malaikat kepadanya. Bila mati malaikat turun mak dekat dia. Malaikat mai buat apa? Lalu bertanya siapakah kamu Kami tidak pernah melihat muka yang lebih elok dari kamu Dan kamu lebih harum baumu Turun-turun maklikat kita tak pernah tengok muka maklikat maklum Orang-orang yang untung beruntung ni tuan-tuan Dia kata pada dia Siapa kamu Muka kamu ni bukan lagu muka orang belah betul feringgi ni Muka Melayu tahu maklum oi. Muka Melayu, muka Cina tahu Saya lah duk mula belajar Cina lah mau tak ada apa bulan dua ni dia pandai ajak pergi ceramah di China tengoklah kalau sana boleh kuliah bulanan tak main dah betul feringgi ni kawan saya duduk sana saya tanya nak bawa aku pergi tahu mana? dia ada satu daerah tu nama dia Jen Ada dia nak ajak pergi tu tu tak sebelah dengan Jen Eang Jen Eang lepas tu Jen Eang ni pun betul dia pandai ajak pergi ceramah di China saya kata tanin tak apa jangan aku pergi Wuhan ni aku mampu hitrah tak ada balik kita tengok orang Cina kita tahu yang ni bukan Melayu ni Cina Cina tu pula tuan-tuan dia tengok lah yang ni Cina Malaysia yang ni Cina luar betul tak? boleh beza tak maklum Cina Malaysia dengan Cina luar boleh tak? India Malaysia dengan India luar ambil orang Melayu dia panggil Hindu ha, Hindu Malaysia dengan Hindu luar boleh beza tuan-tuan mamak dengan hindu tuan-tuan pergi makan tiket nak tuan boleh beza mana mamak mana hindu mamak ni tuan-tuan dia lain mamak ni india muslim lah hindu tu india non muslim istilah dia tuan-tuan cuba duk tengok tu duk main mengajak tuan-tuan tak Syamugam india tapi lain tengok cara dia gelek kepala pun ni bukan india biasa ni ini india muslim sebab tu saya heran orang duk pergi darah Nabi Kandak ni tuan-tuan dia tak kira kedai tu Hindu ke dia tribal macam dia. Dia kata tu ada bismillah tak? Ceh hang duk kira tu mampu hat tu pi beli 50 ringgit beli tenggut. Muka ni tapi yang ni ni lepas main main tengok ni bukan muka orang biasa-biasa ni. Lepas tanya dekat dia hang siapa? Kamu siapa? Kamu ni bukan orang biasa. Muka kamu luar biasa. Bau kamu luar biasa. Kamu siapa? Jawab malaikat, kami dahulu kawanmu yang mencatat amalmu ketika kamu di dunia dan kami juga menjadi kawanmu di akhirat. Puak ni dah mati dia bagi tanya lagu tu malaikat jawab ni kami nak abaklah. Kami yang duduk dengan hampa dulu ni raqib dan raqib dan ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid ni kamilah kawan kamu yang senantiasa bersama dengan kamu dulu waktu kamu di dunia apa yang kamu buat apa yang kamu lakukan apa yang kamu ucapkan semua kami tulis namanya raqib dan atid dulu di dunia kami duk tulis la balik mai sini kami kawan dengan kamu maka seharusnya bagi orang yang berakal sedar dari kelalaiannya dan tanda kesedaran itu ada empat Hari ni kita nak habis dah nak habis dah ni, lepas tu kita berhenti dah sejam lah, berapa minit dah sejam lah sejam dah, ha, dah. patlong kita yang duduk peridang tu pun habis peridang lah, makna makanan kita siap dah saya lama tak lama tak kira patlong Long duduk peridang tu dia mula masuk, saya kata makanan siap dah dan makanan tu pula jangan duduk pergi sejuk tu di antara kezaliman yang besar tuan boleh masuk neraka kerana benda tu eh. sebab apa kita okay, tuan duk menyumpah saya tu nak mengajak betul tarik pun siju saya tahu nak berhenti kan nak sambung sikit lagi mak nona jangan dobat juga mata lagu tu maka seharusnya bagi orang yang berakal sedar dari kelalaiannya dan tanda kesedaran tu ada empat tuan-tuan nak tahu tuan-tuan ni termasuk dalam golongan orang yang sedar ataupun tidak dia ada empat tanda yang pertama orang ni lagu mana? Mengatur urusan dunia dengan tenang dan berasa masih banyak masa dan waktu. Dunia ni tuan-tuan, Allah tak ada buat untuk kita. Bukan kita ni Allah tak ada buat untuk dunia. Kena faham kan tu? Dunia ni Allah tak ada buat untuk kita. <tuh> Maknanya apa dia? Salah tak kita nak jadi orang kaya di dunia? Tak salah. Sebab apa dia? Dunia tu Allah tak ada buat untuk kita. Tuan, Tuan nak jadi jutawan ke, millionair ke, billionair ke ikut sekolah boleh jadi. Sebab dunia ni Allah Taala cipta untuk kita. Tapi Allah Taala tekan wa khuliqtum lil akhirah. Hampa aku cipta bukan untuk dunia tapi untuk akhirat. Nak pakai kereta besar silakan, nak ada rumah besar silakan, nak ada duit berkepuk-kepuk silakan. Tapi hampa kena urus dunia tu bagi elok. Bagi ada masa hampa dengan Allah Taala. Sebab tu dalam Al-Quran Allah Ta'ala kata apa dia? Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran Al-Malu wal-Banun Zinatul hayatid Dunia Gata benda anak pinak Perhiasan hidup untuk hampa di dunia Ni aku buat anak pinak Aku buat gata benda untuk hampa Allah Ta'ala kata La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah tapi yang Allah Ta'ala nak ni lagu mana? Gata benda dan anak pinak Jangan lalai Jangan melalaikan hampa kepada Allah Sebab apa dia? Al-malu wal-abana Sebab tu apa dia? Pi balik ke akhirat Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Dupa dah ayat tu Yawma la yangfa'umalu wa la banun Balik pi akhirat Gata benda dengan anak pinak Tak ada guna dah waktu tu Sebab tu hampa ambil Hampa urus dia dengan elok orang yang sedar dia akan urus dunia dia dengan elok kata ulama yang kedua memperhatikan urusan akhirat dengan cermat dan sungguh kerana berasa waktu mendesak dan tidak dapat ditunda bila mai urusan akhirat dia takkan tunda-tunda sebab apa dia dia rasa masa dia tak banyak dah dia rasa time dia tak banyak dah dunia tadi dia buat sebab dia tahu sebab tu apa nama kata-kata tu kata apa dia. Kejarlah, carilah dunia kamu seumpama kamu nak hidup seribu tahun lagi. Kejarlah akhirat kamu seolah-olah kamu nak mati besok hari. Yang pertama faham dunia ni kena cari, akhirat kena kejar. tu yang pertama. Tak salah nak cari dunia. Sebab nak hidup seribu tahun lagi, buatlah persiapan. Tapi bila mai akhirat kena pulun sebab nak mesti esok. Yang tu yang pertama cara faham. Yang kedua nak faham kata-kata tu lagu mana Bila dia main santak urusan dunia dengan urusan akhirat Dia main santak Kena utamakan akhirat ni dulu Sebab apa dia? Dunia nak hidup seribu tahun lagi Akhirat nak mati besok Tu maksudnya dia bang Yang ketiga Mengatur urusan agama Dengan rajin Rajin mencari ilmunya Main mengaji tuan-tuan Main mengaji saya tak faham orang yang tak mau main mengaji ni tuan-tuan. Masa ada, perang habis. Jom malam ni kita pergi kuliah Asyar tu dia nak berhenti fikir apa? Tuan-tuan, kuliah agama ni lama mana pun dia setakat sejam jam lebih. Ustaz pun tak nak cakap tuan-tuan ni. Duduk sat sejam. Sebulan 30 hari yang mengajar lepas Asyar ni ada berapa kali tu imam? Sekali ah. Ya? saya tanya tu imam buat tak pergi main lepas maghrib dia kata lepas maghrib tak padan dengan bayak masa asat dia suruh main mengajak lepas asya lama mana maklum ni kita nak berhenti dah sejam lebih dah sejam lebih dah tadi kita mula ni ni sejam lebih nak berhenti dah ni, ni duduk, turun nombor 4 nak berhenti dah tapi dia tak boleh main duduk oh dia duduk zat dia jubuk macam dia datang duk cucu keluar-keluar bukan dia start mutu balik rumah oh, dia ke darah rokok dia semak pandai kat kedai Kawan tu tak betul, kawan ni tak betul, kena serangan jantung, kaya. rokok duduk kat tangan, mati di kursi. Kalau mati tasbih duduk kat tangan ni sedap ni, rokok duduk kat tangan. Rokok tu pula tak ada cukai, dua kali haram. Dua kali haram, misal rokok tu haram dah sekali. Rokok tu pula tak ada cukai, dua kali haram. malaikat pun kata nak tulis kok mana ni. Mala dengar saat kuliah tu dia kata tu kalau orang yang ada kesedaran nak jadi orang beruntung dia akan sibuk main mengaji. Ni kita buat ni tentang bukan untuk orang. Saya main mengaji, kata main mengaji saya bukan ada rugi apa. Orang kata ustaz seronok dah main mengaji tentang bayang saya main mengaji dengan tak main mengaji nak rugi apa tuan Kalau nak fikir saya go hati tu tak main tak apa. Main daripada kod dia. Minyak pi balik 150. Tol pi balik lah lima puluh. Dua ratus. Eh. Dua ratus. Eh. Tu hadut pulih tereng tu tengah tak bayar. Mau tak bayar dia pulih tak main sini tanya. Dia pergi tanya mau. Betul mau dia sepas. Tanya kata aku nak pergi batu feringi buat sampai batu mau. Dia kata tak bayar lagi dia tak. Ha. Batu nak main tu tengah kami ni jenis duk pempak buah kurma. Bukan main seorang, main bertiga, main berempat. Hala main berhenti makan, hala balik berhenti makan. Nak ada apa yang ingat pun. di rumah tengok Netflix, lebih dah tu eh. Letih pun tak, masa pun. Ni nak main, tuan bayang nak main. Nak main ni, dua jam setengah baru sampai. Balik ni kurang-kurang dua -kurang jam, empat jam setengah. Main mengajak sejam eh. Kalau nak peralih tentang dunia, tak main tak apa dah tuan-tuan Tuan-tuan pun -tuan, tahu ustaz-ustaz nak main batu fringi, batu mong ni tuan. Betul-betul ustaz yang mujahadah eh? Bila kita dok sembang tu, entah dok mengajak malam ni nak pergi mana ni? Eh? Nak pergi batu fringi Tahu ustaz-ustaz jadi nak. Uh, bunyi dulu tu. Pergi nak batu fringi Uh. Hak tu tak boleh ya. Buat tu. Tanya apa sebab? Tak pi ada tanah, no, tak larat, tak pi. Ya. Kalau tak pi siapa nak main mengajak? kalau tuan-tuan kalau ustaz-ustaz duduk kira lagu tu saya duduk fikir lah saya saya tak fikir lagu ni saya fikir lagu ni lah saya punya fikiran lah orang mau jemput aku mengajak tu satu rahmat besar bab bukan nak pergi bercakap bab meniaga bab MLM apa tak nak pergi bercakap bab agama orang panggil nak dengar kita cerita bab agama satu rahmat besar lubang kubur lubang kubur mau kubi masalah kalau panggil kita tak boleh pergi itu masalah meh saya main mengajar ustaz-ustaz lain main mengajar kan kan dengar bukan lama mana betul habis ya yang nombor empat dan yang terakhir sebelum kita nak ni bergaul dengan sama-sama makhluk dengan saling nasihat dan sabar dia kata nak bergaul dengan orang ni kena ada kesabaran kena ada akhlak ini empat tanda orang yang ada kesedaran untuk menjadi orang yang beruntung di dunia Siapa dia mereka yang pertama atuk nak jadi orang yang beruntung di akhirat ni maklum waktu di dunia kena atuk urusan dunia ni elok-elok. Yang kedua kena perhati bagi molek-molek urusan akhirat. Yang ketiga kena atuk urusan agama dan kena rajin mengaji ilmu agama. Yang keempat kena bergaul dengan orang dengan baik dan saling nasihat ke arah kebenaran dan nasihat ke arah kesabaran. Seperti mana yang kita duk baca selalu tu wal asri innal insana lafi khusru kan Allah Taala kata demi masa waktu hidup di dunia ni Allah Taala kata pada innal insana lafi khusr manusia ni banyak dalam kerugian dengan masa dunia ni illa alladhina amanu kecuali orang yang beriman wa amilus salihat bila dia beriman dia pulun buat amal salih wa tawasau bil haq rajin berpesan orang ke arah kebenaran wa tawasau bil sabr rajin berpesan kepada orang ke arah kesabaran Inilah orang yang untung di dunia dan untung di akhirat. Insya-Allah dia kata pula dia kata dan orang yang paling utama ialah orang mempunyai lima sifat yang itu kita sambung pada bulan hadapan. Wallahu Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Tentuan yang baik itu datang daripada Allah. Salah dan silap saya mohon maaf banyak-banyak. Mudah-mudahan apa yang kita mengaji pada malam ini ada kebaikan untuk diri saya dan diri kita bersama akhir kalam sebelum tangguh saya tuan-tuan nak keluar tuan-tuan nak balik tuan-tuan tengok dekat luar sana ada tabung untuk dana pendidikan dan kebajikan Yayasan Aryadah tentang boleh bubuh dan juga produk top koko dekat luar sana sekilo 19 tengah kilo 10 ringgit dan secik 20 ringgit tuan-tuan boleh dapatkan di luar sana insyaAllah kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul asr